Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala akibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Fasayakfikahumullah wa huwas samiul alim. Amma ba'd. Ashabul kiram, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, pengerusi dan seluruh ahli jawatan kuasa surau ad-din, muslimin, para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Alhamdulillahi ta'ala, kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan keizinannya kita dapat sama-sama berhimpun sekali lagi pada malam ini untuk kita menyambung kembali perbahasan dan perbincangan menggunakan kitab 20 golongan yang menyesal pada hari akhirat, yang kita bincangkan kali yang terakhir pada Oktober tahun lepas, pada bulan 10 2020. Itu kuliah kita yang terakhir sebelum kita bercuti ataupun dicutikan sebab PKP dan sebagainya, dan bersambung semula pada malam ini, alhamdulillah. Baik, kita masih lagi dalam perbincangan dan perbahasan menggunakan kitab 20 golongan yang menyesal pada hari kiamat. Masih di bawah tajuk durhaka kepada ibu bapa, bab yang ke-9, dan kita sambung bacaan pada muka surat 59 pada perenggan yang di bawah sekali. Disebut dan dinyatakan di dalam kitab ini, di antara amal perbuatan yang dibalas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dunia dan di akhirat adalah berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Demikian juga dengan kedurhakaan terhadap kedua-duanya. Baik, tuan-tuan, para sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, ini adalah perkara yang sangat penting, yang sangat mustahak, yang mesti kita sedar dan kita faham bahawasanya benda yang melibatkan ibu bapa
yang melibatkan ketaatan atau kedurhakaan terhadap kedua ibu bapa, Allah akan bayar di dunia dan Allah akan bayar di akhirat. Maknanya itu dia punya special. Dia punya special dia yang itu. Maknanya dunia pun mendapat, akhirat pun mendapat. Yang baik pun Allah balas di dunia bila melibatkan mak ayah ni. Yang melawan pun dunia dapat siap-siap dah. Akhirat confirm dapat. Jadi kena ingat yang itu. Sebab kita kata macam ni lah, dengan mak ayah ni jangan buat lebih kurang. Dengan mak bapak, ibu bapa kita jangan buat main-main. Taatilah mereka, sayangilah mereka, jadilah anak yang soleh. Seandainya kedua-duanya masih hidup, berbaktilah semampu yang kita boleh buat. Orang kata untuk menggembirakan usia tua mereka. Bagi yang masih ada ibu bapa, itu tugas anak yang paling penting selepas kita mendengar perintah Allah dan Rasul. Jangan yang Allah sebut dalam Quran, fala takul lahuma uffin wala tanharhuma wa kullahuma qawlan karima. Jangan kamu berkata jangan kamu herdik akan keduanya, dan hendaklah kamu bercakap perkataan yang baik-baik sahaja. Sebab tuan-tuan, para sahabat sekalian, mungkin sebahagian kita sedang mengalami umur, kita panggil usia emas lah. Sedap sikit bunyi dia. Atau bahasa kasarnya, dah tua. Dah berusia. Jadi mungkinlah bila dah berusia ni, kadang-kadang dia punya sensitif, rasa hati itu kuat. Kadang-kadang sikit anak kita buat silap, kita mudah terasa hati. Padahal pada fikiran si anak ni, kadang-kadang benda tu bukan masalah besar. Contoh yang pernah saya cerita dulu, kadang-kadang kita tanya juga tak, balik-balik kerja ke balik kuliah ke apa, tanya mak nak beli makan apa-apa tak? Nak singgah beli? Nak hantar? Bolehlah katanya, nasi goreng USA. Kita pun singgah kedai tom yam, beli nasi goreng Cina. Salah negara tu. Orang tua tu nak USA. Dia sebenarnya USA tu bukan USA tak. USA tu sebenarnya udang sotong ayam. Saya mati-mati dengan USA tu USA. Rupanya udang sotong ayam. Mungkin betul kot, no? Saya pun tak tahu ni satu lah. Kita pun belilah nasi goreng Cina tak. Dia sentap tak makan. Contoh tak. Padahal dalam fikiran kita anak, Allah mak ni dua-dua nasi kot kan. Nasi goreng USA pun nasi, Cina pun nasi, telan pun kenyang juga. Tapi jiwa tu. Tu kadang-kadang benda-benda macam ni kita kena alert juga. Jangan menggoreskan hati, jangan menyakitkan hati, apatah lagi mengherdik. Sebab Allah dah bagi jaminan, durhaka saja atas dunia mendapat. Buat baik, mentaati, menyanjungi, menghormati mak ayah kita, termasuk mertua kita juga, pun atas dunia Allah bayar cash kebaikan-kebaikan yang kita dah buat. Mungkin dengan ketaatan kita pada mak ayah kita semasa mereka hidup, tubuh badan kita sihat. Mana kita nak tahu? Berkat buat baik dengan orang tua, bagi dia belanja sikit-sikit ujung-ujung bulan ke apa tak, hiburkan hati mereka, sekala bawa pergi berjalan cuti sebelum Covid dululah. Jadi mana tahu asbab itu Allah sihatkan tubuh badan kita,
Allah selamatkan kita dari kemalangan. Benda itu tidak mustahil sebenarnya. Kita jangan rasa kita tidak terlibat kemalangan sebab cekap bawa kereta. Tak juga. Berapa ramai orang yang cekap bawa kereta pun orang lain langgar kat belakang. Yang minggu lepas tu kan di Pening, Bayan Baru, traffic light Suzuki Swift selaju-lajunya, wallahu a'lam, habis 2-3 buah kereta terbalik, meninggal pun ada. Jadi kita bawa steady lah, okey, tertib, cekap, tapi orang lain langgar. Tu tak kira yang mabuk lagi lah, macam-macam. Jadi kita tak tahu, mungkin asbab kita buat baik dengan mak ayah kita, Allah jadikan anak-anak kita mudah belajar, cemerlang dalam peperiksaan. Mana nak tahu? Asbab. Kita jangan anggap anak kita luluh jaya tu sebab kita hantar tuition. Belum tentu juga. Kita kena pandang sudut itu. Sebab dalam kitab ni pun dah tulis, kitab lain pun kita buka, sama je ceritanya. Buat baik pada ibu bapa, buat jahat pada ibu bapa, Allah bayar tunai atas dunia lagi sebelum mati, dan akhirat pun Allah akan bayar. Yang kita takut bila dia bayar yang tak baik itu, sebab durhaka. Pernah jadi tuan-tuan, saya pun pernah jadi juga. Zaman kita sekolah-sekolah rendah, degil-degil, budak-budak kan, mak dah pesan. Lepas asal kan, zaman-zaman kita dulu main keluar tak, polis entry lah, polis entry tu, bukan polis and thief. Kita pun menyanyi pun polis entry je tak, polis dengan pokok. Sebenarnya polis dengan pencuri kan. Tak apalah. Jadi kita pun petang-petang main galah panjang lah, main bola lah, main konda-kondi, main baling selipar, baling tin lah, apa zaman-zaman itulah. Mak pesan dah, main boleh sebelum bang maghrib balik. Itu selalu orang tua pesan gitulah. Dah ada hari terlajak juga tuan. Degil. Okey mak, lepas maghrib bawa balik. Pernah sekali tuan, ialah kita melawan gitu kan, kaki saya terpijak kaca tuan. Degil punya pasal tak. Seronok main, tak sedar diri. Sampai hari ni dia punya parut masih ada di kaki kanan saya. Dah kesan degil tu. Allah bayar tunai tuan. Bila mak kata jangan keluar malam-malam naik motor, tak keluar juga. Masuk longkang tuan. Cash on delivery dia panggil, COD. Dah degil aja, lawan tak payah tunggu besok, hari tu juga dapat tuan-tuan. Itu yang risau kalau penderhakaan itu berlaku. Wal'iyazubillah. Semua orang saya rasa ada pengalaman-pengalaman itu. Dan kita harap biarlah kita ni banyak pengalaman yang baik-baik. Pengalaman taat, pengalaman ialah menggembirakan hati mak ayah kita, mudah-mudahan. Dan saya ulang sekali lagi, seandainya ibu ayah kita dah pergi meninggalkan kita, dah meninggal dunia, maka rajin-rajinlah kirim apa yang sepatutnya. Ya, kita hantarkan Yasin ke malam-malam Jumaat. Doa setiap kali solat fardu, jangan tinggal doa mak ayah kita yang dah pergi juga. Ataupun kita sedekah, niatkan pahala untuk arwah pun boleh. Bila sebut sedekah, tabung pun automatik sampai tuan-tuan. Ni macam tahu-tahu je. Jadi bubuhlah, niatlah apa yang terbaik tak, insya-Allah. Sebab orang yang dah meninggal ni tuan-tuan, saya ulang banyak kali, mereka sudah tidak ada ruang untuk berbuat baik macam mana yang kita sedang buat sekarang. Macam mana yang orang hidup boleh ada ruang nak buat baik, nak semayang, nak puasa, nak pergi haji, nak itu, nak ini. Orang dah mati, ruang tu semua tidak ada lagi. Jadi apa yang mereka harap? Kalau hidup mereka dulu pun mungkin amalan pun orang kata tak seberapa sangat dah. Jadi mereka mengharapkan kita lah doa anak-anak yang soleh, amal-amal baik yang dikirim oleh si anak dengan niat pahala untuk arwah, tak ada masalah.
Saya banyak sahabat tanya dalam ruangan TikTok, tuan-tuan. Dia kata, Ustaz, kalau kita asyik saja buat sesuatu, sedekah ke apa, kita niat pahala untuk arwah, habis kita dapat apa, Ustaz? Nampak? Dia susah hati pula. Dia risau, tuan-tuan. Sebab itu kita jawab, insya-Allah untuk kita pun tetap ada pahala, kan? Tetap ada pahala. Tapi saya tengok, tuan-tuan, saya cerita dah banyak tempat, kan? Bila tengok, sebab saya baru terjebak dalam dunia TikTok ni, tuan. Baru terjebak dalam pertengahan bulan 11 tahun lepas. Tapi bila saya tengok, sebenarnya mereka ini sangat dahagakan ilmu-ilmu agama. Dan saya rasa hampir 80% lah, saya rasa barangkali pengguna TikTok seluruh Malaysia, dunia ni kebanyakannya anak muda lah. Belia-belia belasan tahun, awal 20-an, 30-an juga. Kita kata yang muda-muda banyak lah mendominasi. Dan bila saya tengok, bila kita try buat video-video pendek untuk agama ni, saya tengok dia punya respon dia sangat dahsyat, tuan-tuan. Sampai orang kata, bahasanya saya berani sebut, sampai kami ustaz ni tak menantangan nak jawab soalan. Yang dekat saya sekarang ni ada hampir 200 soalan yang saya belum jawab. Dan bila kita tengok soalan tu, ada yang senang nak jawab, ada yang susah, ada yang susah sangat, ada yang kita tak terfikir dia punya soalan. Tapi mereka bertanya. Kadang-kadang kita rasa benda tu, takkan ini pun kau tak tahu. Tapi memang diorang tak tahu, tuan-tuan. Tadi saya dapat satu soalan. Ustaz, boleh tak ambil wuduk sebelum azan masuk? Nampak? Tuan-tuan dengar pun gelak. Tak. Tapi memang dia tak tahu, tuan-tuan. Yang soalan simple tapi pening nak jawab ada juga. Tadi saya baru jawab tapi saya belum post lagi. Ustaz, yang tanya perempuan, nanti dalam syurga saya nak mengandung lagi boleh? Pening aku mikir jawapan dia. Saya kata, sudah-sudahlah, saya kata, mengandung atas dunia sudahlah. Dah. Dan syurga ni tempat berehat, dah, tempat nikmat. Dia boleh tanya soalan macam tu, kan? Esok dalam syurga boleh pakai tudung tak, Ustaz? Kena pakai tudung tak? Pening kan? Mikir, tersentak juga soalan macam tu, kan? Simple, tapi kita pun pening nak jawab. Lepas tu ada yang tanya, yang tanya perempuan, nanti dalam syurga, Ustaz, dia bila bab syurga memang banyak soalan keluar, tuan. Bab neraka tak apa banyak sangat. Bab syurga ni dia seronok benar. Dia kata, Ustaz, dia perempuan, dan syurga nanti boleh tak salam dengan Nabi Muhammad? Tuan-tuan, macam mana nak jawab soalan tu? Saya pening kan, saya tak jawab lagi soalan tu. Kan, tu yang himpun. Tapi pada saya, ustaz-ustaz kena main peranan. Kena main peranan, bantu. Yalah, Facebook dah ramai ustaz. TikTok saya rasa belum ramai. Yang ada saya tengok Ustaz Dasuki, Ustaz Abdullah Khairi, yang top-top lah yang kita kenal, kan. Ustaz Ustaz Jufri Al-Mahmudi, Ustaz Asma Harun, dan beberapa lagi figure yang terkenal lah. Tapi masih pada saya terlalu sedikit. Dan kebetulan tadi tengah hari kami ada jumpa beberapa ustaz, kita sembang-sembang, makan-makan sikit tengah hari tadi. Tiba-tiba tercetus idea daripada sahabat saya yang menganjurkan tadi. Dia kata, Ustaz, kalau kita buat kursus TikTok nak, Ustaz? Saya kata boleh, tak ada masalah. Kita panggil ustaz-ustaz mana yang free, kita buat. Free je Ustaz, saya bayar tak apa, dia kata. Kita panggil seorang bagi talk macam mana cara nak upgrade, cara nak buat video dan macam-macam. Jadi kita terus confirm, tadi hari Senin kita akan buat lah. Sehari sebelum puasa, tuan. Sebab Ramadan ni nanti, soalan Ramadan saya kena standby, tuan. Sebab queue mesti banyak punya. Tadi pun dah masuk pasal swab test. Dia kata saya ulang alik hari-hari Ustaz pergi Singapura, dan hari-hari kena swab test. Saya fikir hari-hari swab test ni tak koyak kalau bayi hidung tu. Dah hari-hari kena korek begitu, kan.
Tapi dah kerja kan, aturan dia begitu. Jadi dia tanya, adakah nanti bulan Ramadan saya swab test batal ke puasa kan? Soalan baru punya. Cocok vaksin, batal tak puasa. Benda-benda tu kita kena alert tuan. Sebab masyarakat dia tunggu saja. Kan? Jadi sebab tu saya kata tadi, ruang yang ada ini kita kena sebarkan kebaikan. Buatlah baik khusus pada ibu bapa kita. Dan disebut dalam kitab tadi, kalau kita lawan, sama juga Allah bayar cash sewaktu di dunia lagi. Dan kita tak payah cerita pengalaman orang lain. Saya rasa semua orang ada pengalaman. Pengalaman berbuat baik pada orang tua. Dan kadang-kadang zaman kita jahil dulu, zaman kita muda-muda naik darah dulu, pengalaman kita lawan mak ayah kita, mungkin ada pengalaman itu. Dan kita pernah rasa cash yang dimaksudkan itu. Itu masing-masing punya memori lah tuan-tuan. Jadi apa pun, kalau mak ayah kita masih hidup, kita hargailah mereka, taatilah mereka selama arahan yang mereka keluarkan tidak melanggar perintah-perintah Allah. Dan andainya mereka telah pergi, macam yang saya pesan tadi, kirim-kirimkanlah doa harian kita untuk mereka. Dan kalau malam-malam Jumaat tu kita kirimlah Yasin, tahlil apa semua, dan sedekah baca Quran kita hadiahkan pahala buat mereka. Sebab ruang itu mereka sudah tidak dapat. Ruang nak buat baik sudah tidak ada sebab mereka sudah mati. Kan, diorang dah meninggal. Jadi nak semayang, nak puasa, nak dengar kuliah, dah tak ada dah benda tu. Ruang itu sudah tidak wujud untuk orang yang sudah meninggal dunia. Jadi tugas kita lah si anak untuk kirim-kirimkan pahala itu. Mudah-mudahan kalau ikut pandangan Imam Syafi'i, kalau anak hantar, insya-Allah sampai. Itu pandangan Imam Syafi'i lah. Jadi mudah-mudahan insya-Allah. Baik, saya sambung lagi. Maka dia kata, anda akan mendapatkan balasan yang sesuai dengan perbuatan anda. Di dunia ini anda pun akan mempunyai anak. Maka lihatlah bagaimana perbuatanmu terhadap orang tuamu. Jika baik, maka baiklah pula yang anda akan temukan. Dan jika buruk, maka buruklah pula apa yang akan anda temukan. Jadi memang Allah buat rotationnya memang macam itu. Adilnya Allah. Kalau kita masa bujang, masa sekarang ni jadi anak yang taat, insya-Allah Allah akan rotatekan benda tu balik. Kita ada anak, kita berkahwin, alhamdulillah ada rezeki anak seorang dua, anak kita akan taat pada kita. Dia memang macam tu, tak payah pening. Calculation dia Allah buat simple saja. Dan kalau masa bujang kapal kita jenis kuat melawan, anak kita pun serupa. Allah bayar siap kan atas dunia macam tu. Jadi sebab tu tuan-tuan, benda ni sebenarnya di luar sana sangat banyak berlaku. Yakni berlakunya kisah anak yang baik, anak yang taat, anak yang soleh-solehah, dan juga kisah anak-anak durhaka ni pun saya banyak jumpa juga. Bila mak ayah datang cerita depan kita menangis-nangis kan, banyak dah kita jumpa tuan-tuan. Itu real story punya, kisah yang benar yang kita tengok sebenarnya juga berlaku dalam masyarakat kita. Wal'ayazubillah. Jadi sebab itu pastikan tugasan kita adalah berusaha menjadi anak yang soleh kepada kedua ibu bapa kita, dan dalam masa yang sama kita cuba mentarbiah anak-anak kita juga untuk taat dan menjadi anak soleh-solehah kepada kita juga, insya-Allah. Tetapi proses itu dia akan jadi lebih mudah bergantung pada kita masa sebelumnya. Macam kita sebut tadilah, kalau kita pun jenis anak yang baik, insya-Allah anak-anak kita akan ikutlah, insya-Allah. Jadi ingat, pusingan itu Allah buat memang sangat adil. Allah buat memang fair lah kita panggil.
Sebab apa? Sebab Allah tahu itu aturan yang terbaik yang disiapkan untuk manusia. Baik, disebut oleh Ibnu Umar ataupun Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, berbuat baiklah kepada orang tua kamu, nescaya anak-anak kamu akan berbuat baik pula kepada kamu. Itu sefir dia. Hadis sahih Imam Tabrani. Maknanya Rasulullah SAW dah pesan pada kita 1400 tahun dulu, buat baiklah pada orang tua kamu, nanti anak kamu akan berbuat baik kepada kamu, dan begitulah sebaliknya. Jadi sebab itulah tuan-tuan, ibu-ibu tak ada, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, perkara yang melibatkan orang tua kita jangan ambil mudah, jangan buat lebih kurang, kena alert. Sebab kita pun ada anak. Sebab benda yang melibatkan ibu bapa ni, dia benda yang sangat penting, sehingga Nabi pun pernah sebut al-jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga terletak di bawah telapak kaki ibu. Satu gambaran kemuliaan yang disebut oleh Nabi, menggambarkan beratnya prasyarat nak masuk ke dalam syurga Allah, mestilah terlebih dahulu mendapat redha Allah dan juga redha kedua ibu bapa kita. Dan kita pernah kisahkan banyak kali seorang sahabat yang ingin membalas jasa ibunya dengan dia mendukung ibunya menunaikan haji dan umrah. Dukung, tuan-tuan, dukung atas belakang ni, pikul lah kita kata, bawa pergi tawaf, bawa pergi sa'i, pergi melontar, pergi wukuf dan sebagainya. Dan bila selesai, dia tanya Nabi, adakah sudah terbalas jasa ibu aku yang aku bawa didukung pergi haji umrah itu? Nabi kata belum. Tuan-tuan, itu tara pergi haji umrah kan, kita baru pergi Giant Shah Alam, lagi jauh lah, lagi lambat lah. Tapi tak apa, itu juga benda yang baik yang kita kena usahakan untuk gembirakan hati mereka. Jadi peluang macam ni, tuan-tuan, maksud saya peluang kuliah, walaupun kita buat online juga, Facebook, TikTok pun saya buat live dua-dua malam ni, tetapi bila ruang kuliah itu ada, kita kena ambil. Walaupun saya rasa tahun ni AJK mungkin pening sikit untuk kehadiran jemaah tarawih itu. Saya tak pasti macam mana, tapi saya pun tengok-tengok juga dekat skrin tadi, aturan tu agak ketat juga. Dan setengah tempat mereka buat rotation kehadiran jemaah. Dia kata kena tukar-tukar, tak boleh muka yang sama saja, macam-macam lah kan. Nak tak nak kita terpaksa akur lah. Ada yang dijemput saja baru boleh datang pun ada juga. Maknanya dalam listing Korea tu, kalau dia dijemput besok tu, dia boleh datang. Kalau tak dijemputan, semain kat rumah je pun ada juga. Macam-macam cara lah. Jadi apa pun, kita bersyukur kuliah pun masih boleh dijalankan, walaupun mungkin 20 minit saja tazkirahnya, tak apalah. Yang penting berjalan, tuan-tuan. Kita tak nak kuliah tu mati kan. Sebab itu kadang-kadang pening juga nak mengatur-ngatur jadual ni, terutama jawatan kuasa kan, dengan ustaz-ustaz lagi, dengan perangai ustaz-ustaz lagi, dengan macam-macam lah. Pening. Saya sebenarnya hari ni agak terkejut juga saya, bila pagi tadi ada satu call masuk pukul 8 pagi dah masuk. Saya mula dia nama tak naik kan, saya tak tahu nombor mana. Kita jawab je, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Malam ni jangan lupa Ustaz datang, insya-Allah, saya kata. Surau Ad-Din kan? Bukan Ustaz. Oh sudah ni, ke mana pula ni? Dia kata Masjid As-Salam, Jalan Kelang Lama, PJU kot. Lebih kurang macam itulah, kat Jalan Kelang Lama tu. Saya kata, saya jadual tetap Surau Ad-Din, section 27. Dia kata tak Ustaz, Ustaz dah confirm dengan saya.
Oh tuan-tuan, saya pun jadi panik sekejap lah. Saya kata, bila saya confirm dengan Haji? Ada ustaz, itu hari kan ustaz dah datang. Memang saya datang masjid jemputan, tapi saya datang tu Disember tahun lepas. Lepas tu saya confirm dengan salah seorang JK, bila dia minta bulanan, saya dah bagi tarikh. Semua tarikh tu masjid tak boleh terima sebab bertembung ke apa. Dan akhirnya AJK tu kata, okey ustaz, buat masa ni kita hold dulu, tak dapat tarikh yang sesuai, ada rezeki kita jumpa. Saya kata, saya tak pernah lagi confirmkan jadual tetap saya bagi ke orang, saya kata. Dah 23 tahun dah saya ceramah, saya tak pernah buat kerja macam tu. Kan? Kecuali saya bincang dulu dengan tempat yang saya nak minta laluan. Tapi setakat ni, jadual tetap setakat ini memang saya tak usik. Tu yang saya agak terkejut tu. Lepas tu masuk pula satu mesej lain, ustaz jangan lupa malam ni Masjid As-Salam. Dah dihantar orang lain pula. Merisik kita kan. Jadi lah kali saya terang balik, okey lah ustaz, dia tak sebut lah siapa salah siapa silap. Cuma dia kata tak apalah ustaz, Ramadan ada kosong tak? Itu penyudah dia kan. Saya kata tak apa, Ramadan malam ni saya bagi jawapan kan. Balik lagi baru nak tengok jadual. Jadi tuan-tuan, itu asam garam lah kan. Sebab saya buat jadual ni, saya memang saya jaga sendiri, bukan PA. Saya tak ada PA. Cuma PA jaga duit, yang tu ada. Itu mem lah kan. Kalau kita bukan duit, selamat kan. Orang lelaki bukan duit, jumpa member kan, satu table belanja, jahanam tuan. Kan. Jadi yang tu kita concern lah, kita jaga elok lah. Cuma bab jadual itu memang rumah saya, dia tahu, cuma dia tak pernah ambil tahu. Cuma semua tu saya jaga. Sebab pada saya, yalah, sebab kita tak sesibuk ustaz lain yang keluar masuk TV radio kan. Jadi saya jaga sendiri. Jadi saya tahu benda tu semua dalam kepala saya sebenarnya. Jadual bulanan semua dalam kepala saya. Jemputan tu kadang-kadang kita kena semak balik lah. Jadi tuan-tuan, tapi tak apalah. Siang tadi pun radio pun ada telefon. Radio bernama, yalah tak terkenal sangat lah kan. Bukanlah radio Suria ke Sinar ke Era ke. Radio bernama, tuan-tuan pun tak pernah dengar agaknya. Nombor berapa frekuensi pun tak tahu agaknya kan. Jadi nak buat macam mana, kita level itu aja. Kan. Jadi dia minta slot sebulan Ramadan 5 minit tazkirah kan. Saya pun mula terkejut juga sebab last minute baru dia cakap. Jadi itu ustaz boleh tak? Saya kata insya-Allah lah saya cuba. Jadi besok 2.30 nak buat recording kan, kena pergi bernama radio lah depan AJN. Jadi tuan-tuan, tak apalah, mana ruang boleh masuk, jalan lah. Dah kerja dakwah kita kan, selagi kita hidup. Esok itulah benda yang nak jadi kami punya bekalan lah, insya-Allah kan. Bila kita dah mati, video-video kita di Facebook, di TikTok, YouTube semua berjalan, mudah-mudahan adalah pahalanya sikit dah. Amalan lain tak setara mana kan. Sembahyang sunat mungkin tuan-tuan lebih banyak daripada saya, puasa sunat mungkin tuan-tuan lebih banyak daripada saya, derma pun mungkin sama juga. Jadi lebihnya sikit-sikit kat situ, kurangnya sikit-sikit sana sini lah. Jadi apa pun tuan-tuan, itu yang saya boleh share sedikit pada malam ni. Waktu pun dah masuk. Jadi insya-Allah kita sambung tazkirah ada kot. Tazkirah Ramadan bulan depan, Selasa minggu yang pertama lah. Buat waktu bila tazkirah? Oh, lepas maghrib. Okey. Awal lah, buat awal. Tarawih 20 ke 8? Alhamdulillah. Saya kalau dengar 20 tu rasa seram sejuk sikit. Kalau 8 tu kira cantik lah. Baik, jadi tuan-tuan itu saja. Terima kasih banyak. Poin yang berikutnya, celakalah mereka itu. Yang tu kita sambung lepas raya lah. Ramadan nanti kita ceritalah apa yang berkaitan, insya-Allah. Mudah-mudahan dipermudahkan Allah, yang baik, yang benar daripada Allah. Yang kurang kelemahan di saya sendiri. Terima kasih semua yang hadir, semua yang menonton, sahabat Facebook, TikTok dan sebagainya. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Kita tangguhkan majlis tasbih kafarah, suratul As dan bacaan doa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim.
wal 'asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana haza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina syaqiyan wa la mahruman wa la matruda. Allahumma zakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.